Dah nampak dah. Banyak-banyak guys, tapi kecil ni. Kan. Oh, alhamdulillah. Allah lucu dah. Putus. Putus guys. Aduh. Yang betul lah. Tak nampak pula aku punya tangsi tu. Aduh sayang. Tuh Iwan tolong cangkuk kan pakai beho tadi. Oh. Rumput je kan naik. Besar kat mana? Besar lah yang putus tu. Kalau tak besar. Ada je cuma. So sangkut tu je tadi. Eh? Sangkut jambatan tu betul belum dah naik. Betul tu. Putus kat perambut tu. Ada balik situ lu nak balik situ. Video ada rekod. Sudah. Kalau mandang dia lain sana tu. Ada situ aduh lucu guys. Dia tak tepat. Eh maknanya kata along ada lagi ah. Kata along dekat sini ni. Tak disambung lagi tu anak-anak tadi. Ha. Mesti ada kat sini. La ilaha illallah. Dia makan tak betul lah. Yang bawah pula ngaco dia. Ada lagi. Ha. Nampak. Ha, udah berkebut. Ha, udah berkebut. Woi, aku punya umpan kat dalam air, woi. Entak ah. Jangan lepas, jangan dikenang. Mana ambil apa tadi? Sopas. Bukan masalah. Tak. Alon nak yang tu tak. Dia dah curi umpan Alon. Kalau Alon kena gagal semua tu. Kalau betul tak ada lah kat situ lah tu. Kalau tak ada tu boleh gagal sebab kalau dapat perambut tu jadi lah. Haa betul. Jangan diri situ pun nanti mak. Kena.
Kena. Alhamdulillah. Kena. Alhamdulillah. Sobek. Alhamdulillah. Sobek. Alhamdulillah akhirnya. Tak ada. So guys. So guys. Alhamdulillah guys. Mantap. Sekali balik. Saya idaman guys. Saya idaman guys. Telah putus. Kau ambil gambar kan? Pandai tak? Curut pun curut, janji tak kumpau. Okey. Dalam lelong. Sungai buat sampai. Tengah dalam. Sejak bawah tak sampai. Laut. Jadilah. Oh, tak boleh tunjuk dalam lama. Sudah kah? Alhamdulillah. Try guys. Try lagi guys. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Try lagi guys. Mencakup guys. Try lagi. Alhamdulillah. Try juga akhirnya. Mantap guys. Mama muda. Mencakup lagi. Strike yang kedua. Setelah pot ni makan aku punya soft rock daripada kuyie, habis kena cukai. Maaf lah kuyie ya. Alhamdulillah. Strike kedua. Mantap.